Dewan Rakyat pada Khamis meluluskan rang Undang-Undang Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 di peringkat dasar selepas ia mendapat sokongan majoriti ahli melalui undian suara. Kementerian Sumber Manusia akan ambil tindakan selepas ia mendapati 5 daripada 9 pekerja asing yang terbabit dalam runtuhan tapak pembinaan di Batu Maung, Pulau Pinang tidak mempunyai rekod caruman dan pendaftaran dengan Pekeso. Mahkamah arahkan 4 beradik yang ditinggalkan di Pondok Pengawal Kompleks Pentadbiran Daerah Perak Tengah baru-baru ini ditempatkan di rumah perlindungan hingga masing-masing berusia 18 tahun. Kementerian Kesihatan rekodkan 2 kes baru jangkitan Mpox atau cacar monyet membabitkan 2 lelaki warga tempatan. Seorang lelaki dijatuhi hukuman penjara 6 bulan dan didenda RM500 oleh Mahkamah Majistret Marang atas kesalahan menggantung dan mengibarkan bendera Israel. Pelaksanaan dasar gaji progresif akan dimulakan dengan projek rintis pada Jun 2024 melibatkan 1,000 syarikat. Sekurang-kurangnya 13 maut akibat kejadian kebakaran asrama yang berlaku di Almaty, Kazakhstan. Ketibaan 17 tebusan warga Thailand yang ditahan di Semenanjung Gaza tiba di Bangkok petang Khamis disambut ahli keluarga yang menunggu kepulangan mereka. Persidangan Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu COP28 bermula di Dubai bagi membincangkan isu mendesak berkaitan pemanasan global. Bekas Setiausaha Negara Amerika Syarikat Henry Kissinger meninggal dunia pada usia 100 tahun.